Okay, dalam video ni saya nak share cara setup untuk capture card ni, HDMI video capture with loop. Okay, dia dalam dekat capture card ni ada untuk input daripada HDMI dan output HDMI dan USB. Okay, saya akan tunjuk cara untuk setup daripada PS4 untuk stream ke menggunakan PC. Okey, mula sambungkan untuk input. Macam kali ni saya nak try untuk input daripada PS4. Okey. Okey, dah sambung. Kita sambung ke PS4. Okay, then output dia untuk satu lagi HDMI cable pergi ke satu lagi sebelah sini untuk input untuk output ke screen monitor. So yang tadi ni yang input eh. Input daripada PS4 dan output kepada screen. Then kita akan masukkan USB cable. USB cable ke PC lah. Ke PC atau laptop. Macam saya gunakan laptop. Dan saya akan onkan PS4. Okay. Untuk pergi ke PC, saya menggunakan OBS Studio. Daripada PS4 ni, screen di monitor ke okay, dah keluar. Macam mana saya untuk mirrorkan daripada PS4 tu punya screen ke PC. Okey. Macam ni saya dah setting untuk video capture device tu. So untuk bila setting, pilih video capture device. Bila dah pilih video capture device, untuk dalam ni pilih USB video ni lah. Okay, dia akan keluar. So dia akan keluar, bermakna berjaya lah. So boleh lah daripada UBS Studio ni kita nak stream. Contoh nak stream, kita boleh stream ke contoh Facebook, boleh YouTube ataupun Twitch dekat sini. So masukkan stream key ke dalam UBS Studio ni. Okay, senang itu je untuk cara untuk setting menggunakan capture card. Okay, ada juga yang bertanya kalau nak gunakan capture card ni, saya tengok setting untuk kalau kita letak. Untuk kalau kita letak earphone dekat controller PS4, audio tak akan keluar. Kalau kita nak sembang dengan kawan gunakan party dalam Facebook PS4, sound tak akan keluar. So untuk itu kita kena guna capture card yang lain lah. Mungkin ada setting untuk capture card yang lain. So ni capture card yang low budget. So setting tu tak ada untuk kita capturekan daripada sound kalau kita nak connectkan dengan party. Tapi ada juga yang tanya, walaupun dah connect tapi still sound tak keluar. Tak keluar kepada di PC. So apa yang saya buat? Di video capture device, saya akan right click, pilih properties. Pergi bawah,
ada audio output ni, klik ke use custom audio device and pastikan kita klik ke digital audio interface, USB digital audio. Bermakna yang ni lah, USB yang kita dah connect melalui capture card. So sound tu akan capture daripada situ, daripada, so kita akan dapat sound daripada PS4 game. Okay, itu saja untuk cara-cara untuk simple connectkan, gunakan capture card dan sound setting. Okay, korang boleh lah subscribe, like and comment, dan boleh juga follow saya punya Facebook live. Saya akan sertakan link dekat description di bawah. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.